Jadi kita masuk kepada topik kita. Jadi untuk di pasaran tadi, uh, ikuti sesi saya pada, uh, nanti uh, selepas sesi bersama host nanti uh, untuk pick of the week. Kita akan lihat sekali lagi kepada trend ideas dia. Okey, jadi kita ada lagi setengah jam untuk topik kita iaitu pembentukan minda pelagang atas talian, pembentukan objektif, peruntukan modal. Basic dia macam ni mindset pedagang. Ini adalah siri pembentukan minda pedagang atas ya. Eh? Jadi apa the thing is kita semua ni tak sama. All of us akan mempunyai objektif berbeza, pengalaman berbeza, modal berbeza, pengetahuan yang berbeza. Cari siapa anda. Dan antara definition hmm. untuk kita nak definekan cara kita trade, objektif kita trade, ya. Eh? Basically dia terbahagi kepada dua yang utama. Ya. Okay? Basically terbahagi kepada dua yang utama. Pertama modal. Anda letak 100 dolar, anda letak 100,000 dolar, objektif anda takkan sama. Masalahnya yang terkejut trade. Bo uh, hujung bulan ni boleh depo. Ha, jenis jadi saya sebut nanti bolehlah depo 100 dulu, kita test dulu dia. You, you have to look, look at, kalau anda kata anda test, objektif anda adalah testing. Faham tak? Anda akan lihat test 100 nak buat berapa. Okay. Tengok percentage dia masuk akal atau tak? Faham? Masalahnya bila test ni tiba-tiba dia kata saya nak depo kecil dulu uh, tapi dia punya objektif tinggi. Tak masuk. Tak masuk. Tak kena kereta. So apa yang kita perlu buat? Jenis portfolio juga akan jadi akan jadi berbeza. Bergantung kepada modal kita tadi ya. Sebabnya kalau ramai yang akan pergi dekat sini nak cuba jana pendapatan sampingan menerusi trading. Dan lazimnya ini adalah bagi mereka yang meletakkan dana di bawah ataupun sama dengan 1000 dolar. Ini ini kelaziman ke okay. ha, range biasa adalah di antara 100 ke 200 dolar. Ini lazim Ini banyak. Betingit berapa yang anda cuba jana daripada 100 ke 200 dolar ni. Ah ha, inilah yang letakkan sasaran yang tak masuk akal. Ha, kononnya tak apa kalau lebur kita depo balik. Dia lebur tak apa, at least lebur. Ha, dia tak dia dia sakit sekejap, dia sakit sekali. The thing is kalau anda grow dia. Ni ini cerita lazim. Then habis semua. Ha, katalah grow, dia grow, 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 grow. Ambil dua, tiga minggu dia grow. Jadilah kat sini lima ratus. Ke berapa jumlah lah seribu macam tu. Signifikan. Masuk layer katanya tadi pendapatan sampingan tiba-tiba ini dia punya dia punya objektif jadi lain ni bila anda sedang bertukar-tukar macam tu dia payah kita kita nak cari um, konsistensi bukan hanya kepada kaedah ramai yang ingat bila kita sebut konsisten tu adalah konsisten intam tak anda bukan melabur, anda trader yang menggunakan leverage. Itu majoriti dia. Bila kita menyebut trader yang menggunakan leverage, apa yang anda cuba buatlah, anda cuba maxkan profit. Sebab itu anda gunakan leverage tinggi. Pada masa yang sama, anda cuba, anda juga cuba minimisekan losses. The thing is Kalau menjadi Dia tak ingat bab ini Dia ingat bab ini Habis Berkali-kali The cycle of boom and bust Berkali-kali Sampailah Hit satu tembok Tak nak trade Berhenti Itu kelas Sedangkan niat asal kita tadi Pendapatan sampingan Dan ini sering berlaku sama ada yang 100-200 ni Ataupun yang grow Grow habis balik Grow habis balik Grow habis balik Ini penyakit Sakit yeah? So apa yang perlu anda buat adalah Tentukan Sebenarnya Sebab dia bergantung kepada modal Work on how much equity Actual equity sama ada anda nak letakkan ataupun anda set aside eh? anda rancangkan lah dan dia tak dapat dibuat berdasarkan so, ini perniagaan ini perniagaan online basically you can be doing bulan ni adalah boleh depo tak dapat letakkan timeline yang besar sikit okay. Eh try buat at least annual budget ada berapa sebenarnya pendapatan dan perbelanjaan kita untuk setahun sebabnya kita punya pendapatan dan juga perbelanjaan bulanan ada bulan yang naik ada bulan yang turun di situlah you can work on a bigger sum ataupun memang tak ada kalau tak ada don't trade simple kalau tak ada don't trade Jangan cari masalah. Eh? Sebabnya anda sedang trade duit yang anda perlu. Sebenarnya berapa retain income anda yang ada? So work on an annual budget. And start doing your chart. Then you have some financial punya goal. Faham tak? Jadi angka kebebasan kewangan ni, ni yang kita sering dengar. Kalau boleh trade, 2,000 dolar sebulan, 3,000 dolar sebulan anda boleh jadi full time trader dah uh, mencapai financial freedom no you can only you achieve financial freedom not through trading it's through investing so find out what is that number for you that number represent anda punya perbelanjaan tahunan kenapa kita letakkan tahunan sebabnya biasanya any investment uh, yield ataupun pulangan dia kita nampak dalam tempoh setahun ASB ke mutual fund ke or whatever eh. so you have that that number that anda boleh zoom in berapa sebenarnya uh, where you stand financially lah apa apa berapa jumlah yang anda perlu untuk hidup berapa perbelanjaan anda tahunan then when you have that then anda start anda boleh mula membina objektif. Dia tak dapat, uh, adalah boleh depo, tak. Be because anda punya objektif tadi akan sentiasa bertukar-tukar. Tak kisah. Once anda ada that number, uh, your, your number, the whole year punya expenses, buat cat anda. Berapa sebenarnya yang anda katalah anda, uh, belanja anda setahunan adalah RM60,000. 5000 sebulan contohnya. Where do you stand now in in term of passive income? Some pe some people dah ada dah benda ni. Uh, contohnya anda punya stock option, anda punya uh, apa dia uh, mutual fund punya income, uh, ASB or whatever. Where where do you stand? And what is the plan untuk nak kecilkan benda ni? Untuk nak rapatkan jurang, then anda boleh membina anda punya financial portfolio. Dan apa kena mengenainya dengan trading? Segala-galanya. Daripada financial portfolio ni anda bahagikan sebelah kanan is your investment, oh your passive income. Yang sebelah sebelah satu lagi This is where your active income comes in. Termasuklah your, kalau anda start business yang anda jaga, termasuklah trading. So trading is a business. It's not passive income. It's not something, oh jalan robot kita dah boleh mencapai financial freedom. Dia boleh buat 5%, 10% tiap-tiap bulan. Tak. Because trading, basic dia, ini risk kita bezakan dia dengan risiko yang dia ambil yes, inilah format kita kali kita dah tukar 30 minit 30 minit dan topiknya lebih, lebih fokus saya pun tengah biasakan tu yang kelangkabun sikit, sebab uh, slide patutnya saya tak tahu yang dia back to back uh, kalau saya tahu tadi, saya boleh letakkan dia dia sekali ya. Ha, jadi kita contohnya macam topik uh, apa topik pembentukan objektif ni biasanya kita letak satu slide uh, untuk modal dan juga time jadi kali ni kita bahagikan so i can you i can apa share macam mana anda boleh uh, lebih fokus lagi untuk modal ni apa perlu dibuat EWD tu apa oh dynamic I think so. Ha, saya tak saya tak saya jarang masuk website tu. Ha, tanya tanya Kimi, saya tahu. Chat pun saya lupa nak kongsikan kepada orang. <laughs> saya lupa nak update chat. Uh, nak update nak nak letakkan dalam dalam apa dalam Dropbox. Ah ha, lepas ni lah, lepas malam tadi Dah agak dah, dah update. Bukan website Kimi, itu website kami. Ya. Yeah. <laughs> okay, so Work on your annual punya budget Find out sebenarnya Retain income anda ada berapa And ketahui What is your number Your big number Then barulah anda dapat mula Membina anda punya objektif Dia pandai tak payah tunggu orang je Pandai kita sendiri yang kena start pandai kita sendiri I know galih apa rajin kiri kanan ikut kan but try untuk fokus boleh boleh ikut semua instructors but try untuk fokus satu dua don't, don't try to be jack of all trade semuanya nak ikut semua nak ambil uh, boleh dengar but fokus kepada satu kalau nak belajar pemetaan ikut saya nak belajar kepada kaedah entry lebih low, lower time frame Ada Ibrahim, ada apa dia Ada Wani Kalau nak lebih kepada pemahaman pasaran Dan struktur besar pasaran Boleh ikut kepada Imran kan Jadi apa dia kita menawarkan 4 view berbeza Kalau dia semua sama macam saya tak guna <guluh> Kalau tak ada saya je kan Okay, the the first thing is fahamkan bentuk satu financial goals lah. Anda kena ada financial goals. Dia tak dapat trading, cuma trading. Adalah duit tak? Kalau jadi, jadi. Tak jadi, tak jadi. Itu tak dapat. Itu buang duit. Itu berjudi. Simple. Alright? So, bila anda nampak benda ni, barulah dapat nak nak tahu apa kedudukan kewangan Oh, okay, okay. The um, apa dia uh, dia dia macam ni kali Dia dia tak perlu uh, uh, the um, trading ni anda boleh tengok orang. Ultimately you come up with you, faham tak? Anda you come up with your style apa yang anda macam ni jujur saya beritahu eh? it's not about teknik teknik adalah benda berulang-ulang-ulang yang anda buat tak semua entry akan untung it's all about how you manage you and how you manage your portfolio it's nothing about teknik if boleh ubah mindset tu then you can start trading Come up with you. Kalau tak selesa dengan teknik dia ni, te teknik dia ni, you come up with your teknik, asalkan dia lengkap. Pemetaan, model pasaran, dan juga, um, apa, kaedah entry dan exit yang lengkap. Okay. Uh, but, Ultimately it all come up uh, uh, It all come down uh, come, eh, Kepada yang ini Yang saya sedang kongsikan ni eh. Basically Tahu berapa modal Berapa sebenarnya yang anda boleh set aside Macam mana nak guna dia Then you put down the plans Apa objektif Jangan cuma tiba-tiba boleh dipu. ha, Jadi itu masalah uh, Kita akan ada topik khusus untuk bagi mereka yang trading uh, position sizing model eh, bagi mereka yang intraday macam mana bullet teknik kita akan lebih fokus uh, tu yang bagusnya dengan 30 minit punya session ni kali ya eh. bagi mereka yang swing apa modal apa kaedah anda menguruskan anda punya portfolio dia akan ada kelainan dia basically dia benda sama anda ada plan Cara nak guna duit. The thing is, berapa duit yang ada? Berapa modal yang ada? Ah ha, tu yang subset kita sentuh benda ni dulu. Kalau kita tak tahu berapa sebenarnya yang kita set aside untuk trading ni, dia main bila ada duit aku depo, bila tak ada duit aku berhenti trade. Nanti ada duit nanti aku depo. Itu yang trader tenggelam timbul. Ada ada, tak ada-tak ada, kan? Bila tanya, tak tak trade. Eh, lama dah aku tak trade. Ha macam ni jarang orang berhenti buat ber yang boleh mendatangkan keuntungan jadi kita tahulah apa jadi oh dah dia akan sebut dah withdraw dah hari tu aku cuti sekejap ya yeah. memang kena ada uh, you have to come up with your market model dalam any sistem sebab itu teknik entry sahaja tanpa structure itu masalah anda boleh anda boleh gunakan support resistance sebagai market structure anda itu tak ada hal ya yeah? but aware of this setiap teknik it work in specific market type faham kali Elite wave mapping, it doesn't really work dalam sideways market. Ha, setiap teknik kena ada market model. Eh, setiap mapping kena ada market model dia. Um apa dia in, in our case kita panggil dia sebagai market dynamic yeah? Faktor yang mempengaruhi pasaran. Kita boleh cerita benda tu siang malam. But nak disiplin pakai any teknik tu yang paling susah sebenarnya. And you want to have good discipline nak kawal emosi masalah biasa, anda kena tahu apa saiz perniagaan anda. Apa equity yang akan diguna pakai? Berapa modal anda? Apa jenis portfolio anda? The why, the the the, the kenapa anda trade? That part. Sebabnya ramai akan cakap saya nak buat duit. Itu saja. Tanpa spesifik dia. Anda nak datang satu dia seperti yang saya sebut awal tadi ya. Depo 100, depo 10 ribu Objektif tak sama Objektif dia tak sama Masalahnya yang 10 ribu ni akan bercerita pasal Kawal risiko Yang letak 100 dia akan bercakap mengenai maksimum profit Itu masalahnya 100 tu daripada berapa Then we can talk about both Maximizing profit And at the same time Kawal risiko itu benda yang paling mencabar is. But kalau anda start daripada asas tadi. Know what you want. To know what you want. First, tahu. Yang pertama, betul sekali modal. Sebab, everybody wants money. Itu je. Semua orang nak duit. Semua nak untung. Tapi untung berapa ditentukan oleh modal berapa. Nak, nak execute the same strategy tu bukan mudah Terutamanya bila kita tengah losing streak uh, Then anda akan kacau Dia dua-dua Losing streak salah Winning streak pun salah Saya uh, Kalau perasan We do incorporate Uh, gun dalam term kita um, Cumanya saya tak sentuh benda tu kali Saya tak sentuh dalam sesi di sini uh, Ibrahim ada terangkan uh, Mengenai bagaimana anda menggunakan 45 degree angle Ikut sesi Ibrahim uh, Apabila Ibrahim sentuh mengenai gun yeah? Kalau saya nampak ramai yang faham dan kita boleh masukkan uh, Kenapa empat ni di sini Kenapa Contohnya kenapa um, Kalau anda perasan eh, uh, Ini ada faktor time Di sini Bukan hanya letak je tarik, Letak je tak <laughs> Dia ada faktor time Yang saya tunjukkan sebelum ni adalah Korelasi time ni Even relasi bila ini berlaku kotak di sini. Ah ha, dia ada faktor time. Ada ada a bit more Cumanya saya tak saya nak sentuh gun alien pun payah orang nak tangkap. So uh, kita stick tu ni kepada price not kepada time factor yang kita kongsikan selama ni adalah correlation time untuk level but not time projection eh yeah? time projection kita saya tak cover itu dalam dalam sistem ni dia ada incorporate time but tak kisah kita boleh cerita pasal market siang malam tapi yang paling payahnya cerita kita. Tu yang paling payah. Jadi anda nak tahu apa jenis portfolio? Apa jenis portfolio anda? Anda kena tahu berapa modal. Selepas uh, market punya uh, pick of the week nanti ya, eh, kita akan cover mengenai time. Terutamanya mengenai your timetable harian. Dan bagaimana dengan timetable ni? Anda bahagikan objektif anda kepada smaller goal. Yes, Dinda. Uh, lepas ni uh, sesi kita uh, tujuh setengah kita akan break. Uh, kita akan sesi bersama dengan host. Lepas tu sesi saya pada jam lapan sehingga jam sepuluh nanti. tu saya tak cover dia is. biar ada Imran ada uh, Ibrahim terangkan ikut sisi-sisi dia orang ya. kalau saya nampak kalau saya terus masukkan yang tu then uh, saya nak kena cover Gun daripada awal, takutnya orang confuse Gun dan Elliot, dia dekat cumanya Gun lebih menekankan kepada time box yang keberapa tu bezanya Okay. Jadi first work on your portfolio dan lah work on your financial goals, work on berapa sebenarnya modal buat belanjawan tahunan um, apa dia and then you can you can start eh, uh, work on your specific objective. Work work on specific objective. Eh. Okay? So sebab itulah antara yang paling penting lah eh, buat ini ketahui where you stand financially sebab so, anda tak nak kerja selama-lamanya anda tak nak once once anda cover yang ini then macam ni rasanya lah eh rasanya lah boleh tak anda pencen sekarang tak dapat kan? Masih kena kerja kan? Sebab nak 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 cover your expenses bulanan, betul tak? Dan antara yang kita buat adalah untuk nak nak naikkan kita punya pendapatan tu. Okey. Masalahnya ramai yang cuba trade. Okey. The thing is, ingat, trade ni adalah active income. So sebab itulah bila anda ada perancangan macam ni then you can use trading to get modal untuk anda jana passive income. Once anda ada perancangan macam ni then you can start narrowing this gap. Saya, I wish lah kalau boleh kan. Dulu-dulu masa sekolah orang cerita benda ni Kalaulah dulu ada orang cerita kepada kita kan Kita sekolah dulu tak ada Aa, Kita basically tak banyak sentuh ilmu kewangan kan. then, then your trading akan ada makna Akan ada objektif Tak adalah dia terlalu Apa hujung minggu boleh Jumaat withdraw kan Ha, Ujung minggu kita boleh jalan-jalan pergi mall Tak ada untung kita lepas rumah Itu je trading dia Sampai bila? Hmm. Ya yeah. Dia, dia Kalau anda katakan Kalau saya dah boleh Ni, ni bagi mereka yang baru trade tu Utamanya Setahun dua tahun trade Tiba-tiba dia ada winning streak months ah ha, 5 6 bulan dah profit profit. Kita semua dah lalulah bagi anda yang dah trade lebih daripada 15 tahun akan ada akan ada pengalaman macam ni. Um, apa dia trade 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 oh untung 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 buat 5 6 bulan berturut-turut. Ada ha, start dah jadi FTT. Pernah kan kali? Pernah ni pernah is pernah lidah. Kan tiba-tiba dia terbayangkan. Oh kalau boleh trading macam ni withdraw setiap bulan ada withdraw kan memang ada dalam career anda akan ada bulan uh, bila kalau anda sentiasa trade dia akan ada that winning minds dia start akan cerita macam ni faham tak ha, dia akan start padahal <coughs> dia cuma melihat ini anda nak cerita FTT pastikan eh, anda punya passive at least cover ataupun hampir nak cover anda punya figure tadi. Dan tak adalah kau dok withdraw daripada trading account untuk nak bayar bin. Anda tahu anda belum bersedia untuk nak nak jadi FTT. <laughs> Sekiranya passive income anda berharapkan kepada aktif. No. Bagi okay. mereka. Haa. Tu, tu masalahnya. Dia so tak ada objektif. Then once once anda tahu modal ni, then you can start working on your objective. Tu, that that's the main point. Then once you have objective, then kita akan pecahkan kepada apa perancangan kita untuk teknik, apa perancangan kita untuk Modal uh, model size posisi, berapa per trade, bila nak naik, bila nak turunkan, apa prestasi sistem yang bagus, apa yang tak bagus. Yes. Sebabnya benda tekan tekan kan jadi duit. Ha tu tu jadi masalah. Macam senang je kan. Ada masa memang ada masa trading ni dia tengah kena teknik uh, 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 apa market type tengah sesuai dengan dengan sistem anda. Market tengah trending ke ataupun bagi mereka yang fading the market kan. Uh, market tengah sideways besar ke dan dia macam apa buat semua jadi. Yang buat so dia jadi nasihat pelanggan orang yang Okay, so work work on your tax work on you debt of you your financial situation. Then anda boleh mula membina anda punya objektif. And then you can start working on your jadi. Itu saja sesi saya untuk sejam pertama. Teruskan bersama kami dengan pada jam 8 tu pick of the week dan ada dua lagi topik kita akan cover selepas ni. Labu dan sistem dan kita pada jumpa lagi jam 8 sesi host selepas ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa selepas